Boleh buat makeup ni pesta. Nak tengok kau buat natural looks yang ni cantik juga makeup ni. Ada je yang saya buat makeup natural banyak je. Tapi hari ni saya nak buat betul natural look. Kita nak pakai set dari House Cosmetics. Ha, jom mula-mula saya nak pakai moisturizer. Moisturizer daripada House Cosmetics ni dia buat macam stick ni korang. First time ni saya tengok moisturizer yang dekat dalam stick macam ni. Ni moisturizer tau. Dia tak melekit langsung ni moisturizer dia. Siap pakai moisturizer nak pakai sunscreen pula dalam stick juga. Katanya sunscreen ni boleh membuatkan kita punya skin nampak glow. Okay, kita try dulu sebelah side ni. Nampak glow dia ya. Lepas tu saya nak pakai Sierra Glow Blusher Stick ni nak tutup saya punya apa nama eye bag. And ada dua kod, yang ni kod untuk test skin lah. Ini untuk light skin. Yang ni kod Peach of Mine, ini kod Pinky Promise. Blusher Stick ni disasat pigmented and lightweight ya korang. Lepas tu kita nak pakai foundation, kita nak pakai Magic Pinky Micro Powder Foundation. Saya pakai ni kod Neutral. Oops. Korang boleh tengok lah. Senang sangat-sangat pakai benda ni je korang. Kena buat side sebelah ni dulu. Kita bawah ni. Dek-dek-dek saja. Kalau nak better, korang basahkan dulu span ni. Lepas tu baru korang pakai. Sebab bila basahkan span ni, barulah span ni dia macam lembut sikit. Kita nak ambil benda ni and pakai dekat skin kita. Senang nak apply. Okay, ni kita buat foundation je. So, dia macam medium coverage je. Dia tak full coverage. Tapi, just nice lah kalau kita nak buat look natural je kan. Tak payah nak tutup parut beri sangat lah. Kita nak nampak natural. Lepas ni, kita nak lukis eyebrow guna House Cosmetics Eyebrow Pencil. Sikat dulu. And then, korang just color je. Color dia nice je korang. Tak pekat sangat, tak pudar sangat. Just natural. Lepas nak pakai blusher stick ni yang untuk coat tan punya. Okay, korang tengok lah betapa pigmented je. Dia punya blusher ni. Boleh buat as a lips juga. Lepas tu nak pakai eyeliner daripada Haul. Sangat cantik je. Dia punya eyeliner. Kait gila. So, kita buat. Bujung saja. Macam tu je. Ada yang dia tak tahu macam tu. Okay, dah siap dah natural look kita. Kalau nak remove pun senang je. Kita ada Haul Glow Clean Stick. Yang dekat tangan korang tadi, korang just remove je benda-benda ni. Just macam tu and then swipe dengan tisu. Senang. So, senang kan? Okay, dah siap lah makeup natural kita menggunakan Haul Cosmetics at Marsha Milai. So, korang kena try juga set makeup ni kalau korang nak dapat look natural, look young, look fresh macam ni. Okay? Bye!